macam mana caranya untuk kita linkkan akaun OctaFX yang dah ada dengan akaun MT5. Dan anda tak perlu pun untuk buka akaun OctaFX yang baru. Anda hanya menggunakan OctaFX akaun lama anda untuk anda linkkan ke akaun MT5. Dan kalau anda nak tahu, tengok video ni sampai habis. Hai semua, Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh. Welcome back to my channel. Okay, tuan-tuan dan perempuan, hari ini saya akan tunjukkan kepada anda macam mana caranya untuk kita linkkan ke MT5, akaun MT5. So, anda perlu download dulu, okay, MetaTrader 5. Okay, macam mana dengan MetaTrader 4? Apa yang kurangnya? So, dia tak ada apa kurang, tak ada lebih. Sebenarnya, MT5 ni macam new season yang baru, kan? Dan saya pun masih menggunakan MT4 yang ada. So, saya pun juga menggunakan MT5. Dan dua akaun MT5 dan MT4 ni saya masih gunakan. Jadi, saya nak tunjukkan kepada anda macam mana kita tak perlu pun untuk buka akaun OctaFX yang baru. Hanya menggunakan OctaFX yang dah ada ni, kita linkkan saja. So, dengan cara mudah saya akan tunjukkan kepada anda. Jom. So, okay guys, kita teruskan. Okay, macam mana cara kita nak buka ataupun linkkan MT5 kita. So, pergi kat Google. Macam biasalah, anda kena login dulu. Okay, so kat mana kita nak buat? Okay, pergi kat bawah ni. Okay, pergi kat bawah. Anda nampak ada create account. So, anda tekan ni, create account ni. Okay, login. Bagi yang belum ada, anda kena buka dulu account OctaFX ni secara percuma dengan tekan link membuka account dekat bawah, dekat description yang dah saya letakkan ni. So, anda nampak kat tepi ni, okay, anda nampak ni. Choose account and parameter. Okay, so ada MT4, ada MT5. So, MT4 saya dah ada. So, saya gunakan MT5 juga. Okay, kenapa, apa bezanya? Okay, kita tengok kat sini. Okay, spread dia lebih kurang sama. Minimum deposit sekarang $25. Okay, dulu $10 pun dah boleh deposit. So, maximum leverage 1:500, no swap sama. Dan yang membezakannya kat sini, tuan-tuan, okay, instrumen dia, nampak? Instrumen di MT4, dia hanya 46 je. 46 instrumen dia. Okay, macam kalau dia ada pair dia hanya contoh 10. Kalau dekat sini mungkin 15. Kalau macam Bitcoin, kat sini mungkin 5, kat sini mungkin 6. Maksud tu maksud instrumen yang dia lebihkan. So, anda tekan kat sini. Okay, tekan ni. Okay, pilih tu. Right. So, real, USD. Okay, tekan je, select. Okay, anda select. Okay, anda dah select ni. Dan anda tekan open account. Okay. Tekan open account. So, dia akan bagi macam gini. Nampak? Okay, dia kat tanya, new red account is to ready go. So, dia akan, ni server anda. Okay, MT5. So, anda kena download dulu MT5 tu. Dan nanti saya akan ajar anda macam mana daripada MT5 tu, anda kena masukkan server ni. Dan nanti, OctaFX akan hantar email untuk anda masukkan, loginkan melalui password yang dah siapkan tu. Okay, so macam itu cara kita buat kat website. Right. So, saya akan tunjukkan macam mana dekat handphone pula untuk kita linkkan. Okay? Okay guys, sebelum anda sambung tengok video ni, saya nak bagitahu anda, kalau anda register dekat akaun yang saya dah letakkan link dekat description ni, apa yang bestnya, anda akan dimasukkan dalam group education ni. Okay, yang mana anda akan belajar secara asas, anda akan di-guide daripada saya sendiri dalam group tu. So, group ni, okay, saya akan tunjukkan pada anda. Sekejap. Right. So group ni tuan-tuan dan puan-puan, anda akan belajar secara basic, okay? So group dia saya namakan sebagai, okay, investment education. So banyak syllabus, point-point, okay, berkenaan pelaburan. So anda boleh tengok situ saya share, okay, banyak saya share. Alright, anda boleh tengok lah, okay, banyak benda-benda yang saya share.
dalam group ni, okay, kepada klien OctaFX yang buka dekat link dekat bawah ni. Okay, tak ada orang lain buat. So saya buat khusus untuk klien yang di bawah saya ni. Alright? So anda boleh tengok ni. Okay, kita ada share. Kita bagi tahu, okay, macam mana nak full margin layer dan sebagainya. Okay? So kalau anda berminat, register sekarang tuan-tuan dan puan-puan. So anda kena download dulu MT5 ni dekat anda punya Play Store. Okay, kalau pakai Android, anda pergi Android lah. Okay, contoh MT5 ni, ataupun MetaTrader 5. Anda kena download MT5 ni. Okay, so bila anda dah download, Okta akan hantar satu email tau. Okay, saya dah screenshot lah. Okay, dia akan hantar macam gini. Okay, dia akan hantar macam gini. Server anda login dan password ni. Okay, anda hanya perlu masukkan, loginkan server dan login dan password yang dah diberikan ni dekat MT5 tu. Okay, so saya tunjukkan cara dia. Okay, pergi kat MT5. Ni MT5. So anda nampak bahagian 3 tu. Okay, anda tekan. Okay, nanti dia ada suruh manage account. Ni saya dah ada lah. Account ni saya dah ada. Right. So anda tekan tambah ni. Okay, masukkan fund broker anda. Okay, ni dia. So macam saya cakapkan tadi, login password dengan server tadi anda masukkan. Okay, anda masukkan. Okay, masukkan macam tu je cara dia. Right? So mudah kan? Macam tu. So kalau dah ada nanti, okay, sekejap. Okay, jam. Okay, kalau dah ada nanti, okay, dia akan jadi macam ni lah. Dia akan tulis macam ni, real. Right? Ni real account. Okay, faham? So apa yang bestnya dengan MT5 ni, dia boleh, selain daripada dia ada instrumen yang lebih, dia boleh buat dua macam ni. Okay, dia boleh buat dua time frame dalam satu masa. Kalau MT4, dia hanya satu saja time frame yang ada. Okay, single time frame. Tapi ni dia boleh double time frame. Right? So tu yang bestnya MT5 ni. So macam tu cara dia. Tak perlu untuk anda buka account Okta yang lain. Hanya gunakan Okta yang dah ada. Okay, account Okta yang dah ada tu je anda pergi linkkan saja. Alright? So macam tu cara dia.